suami dapat banyak ni, ayah banyak ni, mak banyak ni, anak puan banyak ni. Akhirnya keluar persoalan nak bagi sama rata. Bila nak bagi sama rata, ada dua syarat utama. Sama rata salah satu konsep ataupun salah satu kaedah dalam konsep takharuj, dua syarat utama yang ketat. Syarat yang pertama, semua waris wajib tahu hak faraid. Sebab apa? Sebab daripada takharuj ini dia ada unsur-unsur pengorbanan, kasih sayang, infak, hadiah, sedekah, ada tuan-tuan. So kalau tak tahu, macam mana nak benda tu nak datang dengan ikhlas? Tapi kalau hak lelaki tahu, bahagian dia 66, hak puan 33. Hak lelaki kata tak apalah kakak, adik kata, ataupun abang kata tak apalah adik, abang redha kita bagi sama rata. Gaji abang lebih banyak dah. Adik dah lah apa ni, kerja dah. Tok lelaki pula kadang-kadang kerja, kadang-kadang dah. Dah apa, kita bagi sama rata. So abang melepaskan hak dengan kasih sayang. Faham tak? Itu takharuj. Hak tu sama rata nak cerita. Sama rata yang patuh syariah. Ni sama rata yang tak patuh syariah. Kakak kata adik, bagi sama rata. Mak pesan dah. Adik kalau lawan dosa. Ni wasiat mak. Ha, ni kakak ambil fatwa mana? So tuan-tuan, wasiat mak, wasiat ayah, wasiat siapa-siapa berkait dengan harta peninggalan, jika melibatkan waris-waris, tidak sah. Kecuali waris-waris setuju. Ha, tu duduknya. Ini pandangan jumhur ulama. Tuan-tuan, kita nak pakai pandangan kecil tuan-tuan, eh? Beramal nak cari yang kecil semua. Baik. Baik, so takharuj tu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, di kalangan waris ni, terutama ni lah lelaki ni, sebab dia dapat bahagian besar, dia mesti cukup umur, baligh, baru dia boleh melepaskan hak. Ataupun kalau dia baligh, dia mesti berakal. Dia benda tu datang sekali. Artinya kalau ada di kalangan waris ni syndrome down, tak maaf eh, kena sebut, ada masalah mental, kecacatan sejak lahir, yang dia tak boleh nak bersetuju, tak boleh nak bercakap, dia ni memang tak boleh buat apa-apa, kan? Makan pun orang suap, mandi pun orang mandikan, baju pun orang pakaikan, ha? Kalau tak dilayang, dia merayau mata-rata, macam mana dia nak setuju? Tak boleh. Sampai dia mati, dia kekal wajib menerima faraid dia. Tuan-tuan, tu dua syarat utama takharuj. Kalau dua syarat tu ada, pemuafakatan dibuat dan bersetuju, so tak ada masalah. RM240 semua setuju. Bukan hak ni yang kena beri persetujuan, sebab dia bahagian paling sikit, dia kena tunggu terima je. Hak ni kena setuju, yang ni kena setuju sebab dia besar, kan? So RM240 bagi 5. Kalau semua bersetuju, bagi 5. So dapat berapa? Berapa seorang? 48. Ha, jadi hak ni kena kurang sebab nak boleh 48. Nampak tak? Dia kurang tu dia kena ikhlas lah. Sebab dia setuju, bukan dipaksa. Hak ni tambah 8 ya. Hak ni tambah. Hak ni tambah, hak ni kurang. So tuan-tuan, tak salah pembahagian sama rata kecuali dengan cukup dua syarat tadi. So tak salah kalau cukup dua syarat. So biar kita faham. Baik. Saya nak tunjuk satu lagi tuan-tuan. Dalam faraid bukan isu sama rata saja tuan-tuan. Tak payah duk ceritalah sama rata. Sama rata ni pada saya, kalau waris reti faraid, faham kasih sayang, tahu roh faraid, tahu dia punya apa ni, ada ilmu, ada iman, ada taqwa, so tuan-tuan jangan kata sama rata. Lebih pada sama rata boleh berlaku. Contoh, bila dah bagi-bagi macam ni, abang ni dengan adik banyak ni, adik kata bang kita bagi sama rata. Adik gini, adik, adik tak payah minta sama rata lah dengan abang. Bahagian abang ni 66.66 juta ni, abang beri ke adik belaka. Abang beri ke adik belaka. Ni kasih sayang abang pada adik. So tuan-tuan suka tak kalau anak kita boleh bertindak macam tu? Arwah tuan-tuan, hak mati tu tuan-tuan, ya Allah, saya tak boleh bayang lah. Kalau anak kita boleh buat pengorbanan seumpama itu, itu lebih hebat pada sama rata tuan-tuan. Itu pengorbanan yang sebenarnya. Adik kata, abang saya tambuh bang, abang beri pun saya tambuh. Bahagian saya ni saya nak beri kaya pula, kan? So tuan-tuan, keluarga duk main gitu, pakai tambuh terima. Ini pengalaman saya waktu saya bantu satu kih di Kuala Lumpur. Seorang pesyarah meninggal, rumah, kereta, meletih kita nak melayan tuan-tuan. Beri hani-hani tambuh, aku ada dah. Beri ke mak-mak atau tambuh, mak lama mati ke siapa pula gini. Pakai tolak tuan-tuan, ya Allah.
Akhir saya kata, gini lah main pangkat taulak belaka, beri ke saya lah. Payah sangat. Tak mau beri pula kita tau. Akhirnya saya buat keputusan, kita guna idea-idea dan pengalaman bantu. So benda tu selesai. Kan 1.3 juta. Tanah, rumah, kenderaan, duit. Walaupun sebelum tu dia bermula dengan isu lah. Tapi itu pengalaman lah, saya tak cerita panjang. So tuan-tuan boleh faham eh? So ini kedudukannya. Jadi saya nak gambarkan waris utama saja dulu. InsyaAllah.